Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atamut taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نعوذ بك من أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. Bismillah wa billah tawakkalna ala Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Muslimin sedang hadirin, para tetamu Allah Subhanahu wa taala yang dimuliakan. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat dan juga rahmat yang tidak putus-putus Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita. Daripada mula kita wujud di atas muka bumi ini sampailah di saat dan ketika ini kita masih menerima segala pemberian, segala bentuk nikmat dan rahmat, yakni kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan kalau kita lihat dan kalau kita cuba nak menghitung berapakah jumlah nikmat yang Allah berikan kepada kita, banyaknya nikmat itu, kata Allah, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu bilang nikmat Allah Subhanahu wa taala, kamu takkan mampu dapat membilang, kamu tidak akan dapat mampu membilang banyak, sekian banyaknya nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dan termasuk satu nikmat yang cukup besar yang Allah berikan kepada kita ialah apabila Allah memberikan rasa manis dan rasa enak dalam hati kita di saat dan ketika kita melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Antara nikmat yang kita cuba nak dapatkan, yang kita sedang usaha untuk meraih nikmat itu, ialah untuk merasa kemanisan dan kelazatan dalam hati di saat ketika melakukan ibadah, di saat kita melakukan kebaikan, di saat kita melakukan perkara-perkara yang baik. Itu yang perlu kita dapatkan. Karena kalau nikmat-nikmat yang lain itu bukanlah menjadi bukti dan alamat orang itu kekasih Allah Subhanahu wa taala. Contohnya nikmat harta, nikmat umur panjang, nikmat kesihatan, nikmat keluarga. Semua nikmat ini tidak terbatas kepada kekasih Allah. Tetapi orang yang dibenci, orang yang dimurkai oleh Allah pun Allah berikan nikmat-nikmat itu. Harta Allah juga berikan kepada orang-orang yang tidak beriman. Umur yang panjang juga Allah berikan kepada orang-orang yang Allah benci. Nikmat kuasa, nikmat pangkat, nikmat segala macam nikmat yang dalam bentuk duniawi ini bukanlah menjadi satu petanda orang yang dapat Allah sayang, orang yang tak dapat Allah tak sayang. Tidak. Maka sebab itu kata ulama, bila mana kita tidak dapat nikmat-nikmat seperti yang kita sebutkan awal tadi, maka kita tidak perlu rasa duka cita. Kerana ini bukanlah pengukur kita ni baik ataupun tidak di sisi Allah. Kalau seandainya Allah berikan nikmat itu kepada kita dalam keadaan na'udzubillah kita melakukan maksiat kepada Allah, ini bukan satu perkara yang kita perlu banggakan. Contoh, seseorang terus menerus dengan maksiat, dia terus melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah, kan? Tetapi masih Allah kekalkan nikmat, bahkan Allah tambah pula nikmat. Apakah dia perlu berbangga dengan nikmat itu? Tidak.
Kerana nikmat beri pengukur dia ni bahagia Allah. Dia ni orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu, kalau seandainya nikmat itu kita tidak dapat, nikmat-nikmat yang dalam bentuk duniawi tadi itu kita tidak dapat, bukanlah satu hal yang perlu kita rasa kecewa dan duka cita. Tetapi kalau seandainya nikmat-nikmat yang berkait dengan akhirat, contoh ibadah yang kita lakukan tetapi kita tak rasa kemarisan dan kelazatan dia, maka yang itu kita perlu bimbang. Kenapa kita perlu bimbang? Kerana bukti dan tanda seseorang itu menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala apabila dalam hatinya ada rasa kelazatan, ada rasa kenikmatan di dalam melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah. Lebih-lebih lagi ibadah solat. Setelah itu Nabi SAW pernah dalam hadis yang kata Rasulullah, ya Bilal, aqimus salah arihna biha. Wahai Bilal, azan sembahyang. Wahai Bilal, Rasulullah minta Bilal supaya mengazankan sembahyang. Kerana apa? Kata Nabi SAW, arihna biha. Wahai Bilal, kami nak rehat di dalamnya. Maknanya Nabi SAW, wahai Bilal, dan Rasulullah bagi tahu juga kepada kita semuanya bahawa sembahyang ini merupakan waktu rehat kita. Kan kita nak rehat, kan kita nak ada rumah yang besar. Kenapa? Kita nak rehat, kita nak tenang, kan? Maka kata Nabi SAW, maka dalam sembahyang itu merupakan waktu dan tempat rehat dan tempat kita dapat ketenangan. Rehat daripada mana? Rehat daripada kesibukan, rehat daripada keserabutan hal-hal dunia. Tapi kalau seandainya dalam sembahyang pun kita bawa urusan-urusan dunia, kita bawa keserabutan dunia juga dalam masjid kita ataupun dalam musalan kita, maka di manakah tempat untuk kita rehat? Yakni kita berhenti daripada urusan-urusan dunia kita, kan? Maka sebab itu tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka kita perlu cari nikmat itu, kan? Kita perlu mencari kelazatan dan kenikmatan ketika mana melakukan ibadah dan melakukan perkara-perkara yang baik. Jadi tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab itu ketika mana kita menghabiskan Ramadan, kita bergembira, kita berada dalam masih lagi dalam berada dalam bulan Syawal, dan kita tahu bulan Syawal adalah bulan untuk kita bergembira, kan? Bulan untuk kita bersukaria. Bahkan keseronokan kegembiraan kita dalam bulan Syawal ini merupakan satu tuntutan dalam agama. Tapi kita kena faham, kan? Kita perlu tahu kegembiraan apakah yang dituntut dalam agama di dalam bulan Syawal, kan? Sebab apa kita nak, kenapa kita perlu gembira? Kenapa kita perlu seronok bila kita berada dalam bulan Syawal? Apakah sebab semata-mata kita boleh, apakah sebab kita tidak lagi berpuasa, tak payah lagi nak puasa siang hari, kita gembira dalam bulan Syawal? Kegembiraan kita berada dalam bulan kita ini, tuan-tuan sekalian, adalah kerana yang pertamanya kita dapat melaksanakan ibadah kepada Allah telah dan yang akan datang melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang 30 hari kita berada dalam bulan Ramadan, kita asuh, kita tarbiyah, kita didik nafsu kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah-ibadah yang kita usaha, yang kita bunuh sepanjang Ramadan. Maka habis 30 hari tempoh kita asuh, tempoh kita tarbiyah dia, kita habis daripada bulan Ramadan, masuk kita dalam bulan Syawal, bermakna bukanlah tempoh tinggalkan segala ibadah-ibadah yang kita lakukan di dalam bulan Ramadan. Sebab itu kata Nabi SAW, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad, katakan kepada mereka, qul bi fadlillah, katakanlah dengan kurniaan Allah, wa bi rahmatihi, dan rahmat Allah. Apa nama rahmat? Rahmat di dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya kasih sayang.
Maksudnya kecintaan. Jadi kata Allah, wahai Muhammad, bagi tahu kepada manusia, Allah turunkan Al-Quran, dan isikan dengan Al-Quran itu diamalkan, dan mengamalkan segala tuntutan Allah dalam Al-Quran itu merupakan kurniaan, merupakan anugerah, merupakan pemberian Allah Subhanahu wa taala, wa birahmati, dan tanda sayang dan kasihnya Allah kepada kita. Apa kata Allah? Mengamalkan isi kandungan Al-Quran yang Allah berikan kepada Quran, yang Allah bagi kepada kita ni, dan kita amalkan dia. Dan mengamalkan Al-Quran itu, kata Allah Subhanahu wa taala, merupakan anugerah daripada Allah, merupakan pemberian daripada Allah, wa birahmatihi, dan juga merupakan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tanda kasih Allah kepada kita, Allah berikan Al-Quran untuk kita amalkan. Maka kata Allah dalam ayat yang berikutnya, fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Maka dengan yang demikian, falyafrahu, gembiralah kamu. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Al-Quran yang Allah berikan kepada kita merupakan anugerah daripada Allah, merupakan tanda kasihnya Allah kepada kita. Macam contoh, kita berikan hadiah yang mahal kan kepada seseorang, ataupun kita berikan hadiah kepada seseorang yang kita kasih, pasti kita akan berikan yang mahal. Kita tak akan beli kedai Eko, kita tak akan beli kedai RM2 beri kepada kekasih kita. Kita akan beli barang yang mahal. Walau tak ada duit, kerana kita sayangkan dia, kita pinjam duit dengan orang lain nak dapatkan hadiah, nak beli hadiah, dan kita berikan kepada kekasih kita. Jadi bila Allah berikan anugerah, Allah berikan hadiah kepada kekasih dia, apakah Allah berikan satu hadiah yang murah? Tak. Sudah tentu Allah berikan satu benda yang sangat mahal. Apa dia mahal? Apakah hadiah yang mahal yang Allah berikan kepada kekasih dia? Iaitulah berupa ketaatan, berupa ibadah, berupa patuhnya kita kepada dia. Itu merupakan anugerah ataupun hadiah dari Allah. Maknanya tuan-tuan yang kita datang pada waktu ni, kita datang awal, setengah jam sebelum masuk waktu zuhur, sebelum masuk waktu Jumaat, kita datang dah. Ada yang awal lagi 1 jam, ada yang lebih awal, ada yang awal datang, sembahyang dia, membaca Quran dia, zikir dia, kita mengaji dia. Semua ini tuan-tuan sekalian adalah hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kejayaan kita melawan nafsu, datang awal ke masjid. Kejayaan kita melawan nafsu yang halang, kita datang sembahyang berjemaah di masjid, kita berjaya datang. Kita baca Quran, walaupun kita tahu sekarang ekonomi tak cukup baik, kan? Orang yang meniaga tahu sepanjang Ramadan meniaga tak berapa nak cantik macam tahun-tahun yang lalu, tapi tetap kan, kita yakin, kita rasa sedap, kita rasa lazat, terus kita bersedekah. Jadi perasaan ataupun ibadah yang kita dapat lakukan itu datangnya daripada siapa? Datangnya daripada Allah, kan? Jadi bukan ada siapa-siapa yang paksa, kalau kau tak sedekah, aku tembak kau. Tak ada siapa yang paksa kita begitu. Tapi alhamdulillah, saya banyak menguruskan dana untuk masjid-masjid. Ada hamba Allah yang infak 1,000, ada dan hamba Allah yang menginfak sekali 2,000. Itu berjumlah yang kecil, ada yang lebih daripada itu. Jadi kenapa kita dapat lakukan benda itu? Walaupun bukan senang nak dapatkan duit ni, tuan-tuan, bukan senang kan? Tetapi kejayaan kita bersedekah melawan nafsu yang mengugut kita. Kalau kau keluarkan duit, kau sedekah ni, kau jadi miskin. Kalau kau keluar duit ni, harta kau semakin kurang, kan? Itu nafsu yang sentiasa mengugut kita. Kita dapat lawan dia. Jadi perbuatan kita tadi itu datang daripada siapa? Datang daripada Allah. Jadi perbuatan ibadah, kebaikan, perbuatan taat ini merupakan satu hadiah, anugerah daripada Allah hanya kepada kekasih-kekasih dia. Maka sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau kita tak kasih itu, patut kita rasa bimbang, kan? Kenapa aku masih takut untuk bersedekah? Kenapa aku tak rasa rugi kalau aku sembahyang tidak berjemaah? Kenapa aku tak rasa rugi kalau aku tak datang sembahyang, tak datang ke masjid awal? Kenapa aku tak rasa rugi tak baca Quran setiap hari? Kenapa aku tak rasa rugi aku tak berzikir? Kenapa aku tidak rasa rugi dengan ibadah-ibadah yang kalau kita lakukan sebenarnya akan menguntungkan dunia dan akhirat kita?
Maka sebab itu tuan-tuan, nikmat antara nikmat yang perlu kita cari, yang perlu kita usahakan untuk mendapatkannya adalah nikmat rasa manis, rasa lazat, rasa enak, rasa tenang, rasa sedap ketika melakukan perkara-perkara yang baik, melakukan ibadah rasa sedap, kan, merasakan melakukan sedekah rasa sedap, silaturahim rasa sedap. Dan sebaliknya, kalau melakukan benda-benda yang dilarang oleh Allah, hati rasa gelisah, hati rasa kecewa, hati rasa berdosa, dia rasa sangat-sangat bersalah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kalau tuan-tuan sedar ataupun tidak, kegembiraan juga yang kita kecapi dalam bulan Syawal ini adalah kerana ibadah kita dapat lakukan terus di dalam bulan Syawal, seperti ibadah kita memberi jamuan orang makan. Sebab itu tuan-tuan, kita nampak sifir dia, kan, betapa baik dan tingginya, mulianya amalan memberi orang makan ini, sehingga kan Nabi SAW minta, kan, kalau seandainya kita jamu orang makan, kan, jamu ni maksudnya minta orang makan lah, kita jamu orang tu makan. Tapi kalau seandainya kita jamu orang tak makan, kan, jadi itu satu hal yang perlu dilihat, kenapa dia tak makan, kan? Kalaulah dia tak makan sebab ibadah yang kita buat, itu ibadah tu, maksud ibadah ni benda yang Allah tuntut. Jadi kalaulah tetamu kita tak makan sebab ibadah kita buat, ibadah apa? Ibadah kita puasa contohnya, kita jamu tetamu kita makan, kita jamu, kita buat nasi, kita jamu rendang, kita jamu lemang, kita jamu ketupat, tapi dia tak makan. Sebab apa dia tak makan? Sebab dia segan, dia malu nak makan tanpa tuan rumah makan, kan? Jadi tuan rumah tu bukan buat dosa, dia bukan buat maksiat, dia tak makan tu bukan sebab dia dosa. Dia tak makan tu sebab bukan kerana makanan itu makanan yang tak bagus untuk dia, tak. Dia tak makan sebab dia beribadah kepada Allah. Dia tak makan kerana dia sedang berpuasa. Maka dalam agama, kalau seandainya tetamu itu kisah ataupun tetamu itu tak selesa kalau kita jamu makan dan kita sedang berpuasa, maka dalam agama kata apa? Kita sebagai tuan rumah, amalan memberi makan ini satu benda yang baik, maka berbuka puasa untuk kamu lebih baik daripada kamu teruskan puasa. Jadi di sini tuan-tuan, kita nampak bahawa ibadah ataupun kebaikan yang kita lakukan dalam bulan Syawal, satu kebiasaan kita, kita jemput orang datang rumah, kita beri makan, itu satu amalan yang sangat mulia, sehingga kan boleh dikorbankan ibadah kita. Maksud ibadah tu, ibadah puasa tadi itu, dia bukan, kita tak cerita tentang ibadah yang wajib, kita cerita ibadah yang sunat. Jadi punya mulianya ibadah ataupun amalan memberi makan ini, sehingga boleh dikorbankan. Apa ni dikorbankan? Boleh dimatikan puasa sunat kita tadi itu. Nak kata mulianya amalan memberi makan ini. Jadi bila kita dapat lakukan, kita lakukan kebiasaan dan adat kita di Malaysia, kita lakukan sepanjang kita berada dalam bulan Syawal. Besok hari Sabtu jalan jam, kan, sana dan di sini, rumah terbuka sana, rumah terbuka sini, satu amalan yang baik. Tapi tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah, dalam kita berkunjung, kan, kita ziarah rakan kawan kita, ziarah ahli keluarga, kaum kerabat kita, pastikan kita jaga jangan sampai merosakkan amalan yang terpuji ini. Ziarah menzari satu benda yang baik. Bahkan kata Nabi SAW, barang siapa yang nak Allah panjangkan umur dia, barang siapa yang nak Allah murahkan rezekinya, maka hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Di antara tanda-tanda orang yang beriman, kata Nabi SAW, fal yukrim dhaifahu, maka hendaklah dia memuliakan akan tetamu dia. Jadi dalam keadaan kita melakukan amalan yang baik, amalan yang terpuji dalam bulan Syawal ini, maka jagalah daripada perkara-perkara yang boleh merosakkan amalan yang terpuji yang kita sebutkan tadi, sehingga ibadah puasa sunat kita, puasa 6 itu dapat dikorbankan dengan mata-mata tamu kita selesa bila
kita menjamu ataupun kita menyediakan juadah untuk mereka, kan? Maka amalan, dan sebahagian, mungkin tidak semua, tapi kadang-kadang menjadi satu kebiasaan bila dah jumpa kawan-kawan, bila jumpa dengan kaum keluarga yang mungkin 6 bulan sekali baru jumpa, 3 bulan sekali baru jumpa, ada yang setahun sekali baru jumpa, maka panjanglah yang dibual, yang diborakkan. Dan juga banyak yang berlaku, yang diborakkan tu hal-hal yang benda yang tak sepatutnya, bahkan boleh mengguriskan perasaan orang lain, kan? Saya pernah satu hari tu, ini bukan cerita tahun ni lah, tahun lepas, bukan tahun lepas, tahun-tahun yang lepas, ya, bila terima tetamu datang, jadi apa yang disebutkan, apa yang cuba diutarakan oleh tetamu itu soal kahwin. Betul, ada nak lara dalam tu. Kemudian ditanyalah pasal dah umur dah berapa, kemudian kenapa tak kahwin lagi, bla bla. Walau dia tetamu yang perempuan tu tuan rumah. Itu satu. Yang kemudian yang kedua, dia sebut pula dia orang tua. Dia sebut pula tentang kita kata, boleh dikatakan dia rasa satu perkara yang hebat dia apabila dia dapat mengahwinkan anak-anak dia masih muda, dia usia yang muda. Dan apa yang saya lihat, pasal itu benda yang tak boleh kita lakukan. Benda itu mengguruskan perasaan orang. Bahkan kita rasa ujub dengan kejayaan yang kita lakukan, berjaya mengahwinkan anak-anak di usia muda. Tapi apa yang saya lihat, perkara yang haram yang dilakukan pasti akan menetijahkan benda yang tidak bagus, kan? Akhirnya saya melihat keluarga, anak-anak hamba Allah ini porak-poranda, kan? Cerai-berai dan segala macam. Dia isunya di mana? Isunya kerana orang yang melakukan benda yang Allah benci, Allah tak akan berikan keberkatan. Allah tak akan bantu untuk membaikkan dia. Allah tidak akan bantu. Sebab macam kita pun, kalau orang tu melawan cakap kita, orang tu buat benda yang kita benci, kita tak akan sayang dia, kita tak akan jaga dia, kita tak akan defend dia, kita tak akan buat benda yang baik untuk dia. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau benda yang Allah larang, Allah tegah pun kita buat. Bila jumpa, asal jumpa nak mengumpat orang, asal jumpa nak mengadu domba, asal jumpa saja nak cerita buruk tentang orang. Orang yang seperti ini, yang dicerita orang lain buruk, rumah tangga dia pasti akan jadi buruk. Pasal apa akan jadi buruk? Pasal keberkatan itu tidak akan wujud dalam rumah tangga dia, kerana dia mulut yang telah mengeluarkan kata-kata yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu. Kemudian yang kedua, amalan dan perbuatan itu telah merosakkan kesucian dan kemuliaan amalan ziarah menziarahi tadi itu. Kalau Nabi SAW bagi tahu puasa itu pun boleh dirosakkan dengan amalan mengumpat, bagaimana pula dengan ibadah-ibadah yang lain? Ketika Rasulullah SAW bagi tahu puasa itu berperanan sebagai perisai kita, ada perisai mempertahankan kita daripada perisai. Kalau kita tengok orang menggunakan perisai, apa tujuan dia menggunakan perisai? Untuk mengelak atau mempertahankan dia daripada bahaya, mempertahankan badan dia daripada serangan musuh. Begitu juga lah puasa, kata Nabi SAW, dia berperanan menjauh atau menghalang kita daripada bahaya neraka, dapat menghindarkan kita daripada masuk dalam neraka. Kata Nabi SAW, selama mana puasa itu tidak dirosakkan, ataupun selama mana perisai itu tidak dirosakkan. Kalau perisai itu elok, okey, badan dia dapat bertahan daripada serangan musuh. Tapi kalau perisai itu dah rosak, dah hancur dah, musuh letak pedang pun boleh sampai, kan? Baling batu pun boleh tembus sikit pada kita, sebab perisai itu dah rosak. Begitu juga dengan perisai ibadah puasa tadi itu. Kalau dia elok, dia boleh tahankan, dia akan dapat menghindarkan kamu daripada bahaya neraka. Tapi kalau seandainya telah kamu rosakkan, maka puasa itu tidak lagi berperanan ataupun berfungsi untuk menyelamatkan kita daripada bahaya neraka. Maka kata Nabi SAW, maka yang merosakkannya itu, yang merosakkan perisai ataupun puasa kita tadi itu adalah mengumpat dan perkara yang sewaktu
dan seangkatan dengannya. Mengumpat, mengadu domba. Jadi hal-hal itu boleh merosakkan fungsi puasa yang dapat menyelamatkan kita daripada neraka. Begitu juga mengumpat, mengadu domba, fitnah, menghina, perkara yang sewaktu dan seangkatan dengannya tadi itu merosakkan amalan terpuji yang kita lakukan sepanjang dalam bulan Syawal. Maka sebab itu tuan-tuan, kalau seandainya kita lakukan amalan ini dan kita turut sertakan dengan benda-benda yang kita sebutkan tadi, maka tidak ada apa-apa pun yang kita dapat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu tuan-tuan, apa yang kita sebutkan awal tadi bahawa sepanjang dalam bulan Syawal ataupun hari ini kita dapat nikmat dan rahmat daripada Allah yang tidak putus-putus, dan nikmat yang yang kita dah dapat nikmat harta, kita dah dapat nikmat kesihatan, kita dah dapat nikmat-nikmat yang datang dalam bentuk duniawi. Tapi yang kita sedang usahakan untuk kita dapat, iaitulah nikmat rasa manis, rasa lazat, rasa tenang, rasa rehat dalam hati kita. Perasaan itu wujud di saat melakukan ibadah dan perkara-perkara yang baik. InsyaAllah kan, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau seandainya kita berusaha, lanahdiyannahum subulana, maka Allah akan tunjukkan jalannya. Maksudnya Allah akan bantu untuk kita sampai ke arah itu. Jadi insyaAllah mudah-mudahan usaha mujahadah kita, kesungguhan kita untuk mendapatkan nikmat yang mahal ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala perkenankan sebelum kita meninggalkan dunia. Sebab nikmat itu sebenarnya satu-satu nikmat yang ampuh untuk kita membatasi kesibukan kita dengan urusan-urusan dunia, kan? Nikmat bila kita baca Quran, dunia kita hilangkan masa itu. Nikmat bila kita dapat sembahyang, dunia tak masuk dalam masa itu. Tapi sekarang baca Quran pun nampak dunia, sembahyang pun nampak dunia, zikir pun nampak dunia. Dalam masjid mesti fikir, sehari aku nak apa bisnes aku nak buat, apa kat mana aku nak dapatkan lagi duit, macam mana aku nak nambahkan keuntungan. Tu dalam masjid, cerita dalam masjid, kan? Jadi kita cuba usaha sedaya upaya dapat nikmat itu, insya-Allah dia dapat membatasi kesibukan dan keserabukan kita dalam urusan-urusan dunia yang sentiasa membohongi kita, kan? Jadi tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah, itulah yang dapat saya kongsikan sikit sebanyak sebagai peringatan untuk diri saya dan juga tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan, apa yang kita sebutkan tadi ini, insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat membantu dan memberikan kebaikan kepada dunia dan akhirat kita, mudah-mudahan insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.